Cuma baru-baru ni timbul isu apa? Isu capal, kan? Dia kata apa cinta pada Rasulullah ni? Cinta pada Rasulullah ni bukan dengan capal, katanya. Tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, saya cerita secara ringkas. Sebenarnya tuan-tuan, riwayat dilukiskan capal itu telah dilukiskan oleh ramai para ulama. Kenapa mereka lukis capal ni tuan-tuan? Yang pertamanya kita kata awalnya Nabi SAW itu Isra' dan Mi'raj, ya, dengan jubah, dengan serbannya, dengan apa namanya, dengan capalnya dan lain-lain. Betul. Nabi SAW naik ke arasy Allah Subhanahu wa taala, di atas tu. Dia naik dengan semua dia punya pakaian-pakaian dan sebagainya. Maka di situ tuan-tuan yang dimuliakan Allah, kenapa capal? Yang pertamanya apabila kita tengok kepada kisah Nabi Musa alaihi salam, ketika mana nak masuk ke bumi suci Muqaddas Tuwa, ketika mana nak apa namanya kita kata bermunajat kepada Allah, maka Allah SWT perintahkan kepada Nabi Musa, fakhlaq na'laik fa innaka bil wadil muqaddas tuwa. Wahai Musa, keluarkan kasutmu, sesungguhnya engkau berada di wadil muqaddas, tempat yang suci, di wadi yang suci yang bernama Tuwa. Maknanya apa? Nabi Musa ketika nak bermunajat, dia disuruh untuk buang kasut. Tapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika naik ke arasy Allah, tidak ada satu ayat Quran dan juga hadis pun yang menyatakan Nabi diperintah untuk buka kasut baginda sallallahu alaihi wasallam. Itu yang pertama. Nak tunjuk apa dia? Nak tunjuk Nabi Musa dia pergi ke tempat yang suci itu di bumi, disuruh untuk buka kasut. Ini Nabi kita Muhammad, tak ada riwayat langsung yang menunjukkan Nabi kena buka kasut. Sedangkan yang Nabi pijak itu adalah makhluk yang paling besar dan agung yang telah Allah ciptakan, iaitulah arasy-Nya. Sayyidina Ali mengatakan arasy itu dicipta oleh Allah untuk menunjukkan kekuasaannya. Umpama kita kata satu padang pasir yang luas, dibaling cincin di atas padang pasir tersebut, cincin itulah besarnya bumi ini, dan padang pasir yang besar itulah arasy Allah Subhanahu wa taala. Maka tuan-tuan yang dimuliakan Allah, sebenarnya banyak lagi hujahnya tuan-tuan ya. Antaranya lagi sahabat-sahabat Nabi SAW, mereka ini apabila diutuskan oleh Rasulullah, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu dalam hadis riwayat Muslim menyatakan bahawasanya Sayyidina Abu Hurairah ketika mana diutuskan oleh Rasulullah untuk berdakwah, maka Rasulullah akan beri kepada dia capal. Beri kepada dia capal, dan Nabi SAW mengatakan, kalaulah mereka ini tak percaya kepadamu, maka tunjukkan ini capal nabimu. Dalam hadis yang sahih tuan-tuan yang dimuliakan Allah, ya. Itu dia. Itu tanda wakil utusan daripada Allah, wakil utusan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang kedua dalam hadis sahih Muslim. Tuan-tuan boleh tengok sendiri nanti. Ya. Kemudian dalam hadis yang lain, dalam hujahan yang lain, para ulama mengatakan ada di kalangan ulama yang mereka ini telah melukiskan lakaran capar Rasulullah. Kerana dalam lakaran capar Rasulullah ini telah diberitahukan sifatnya di dalam beberapa hadis, dalam Jami' Tirmizinya, di dalam Syama'il Muhammadiyahnya, di dalam Mawahib Laduniyahnya, di dalam syarh Wasailul Wusul ila Syama'il Rasul, dalam banyak lagi kitab-kitab para ulama, yang akhirnya para ulama kita telah melakarkan bentuk capal. Kenapa? Capal ni satu-satunya pakaian yang paling banyak khidmat kepada Rasulullah, yang menyelamatkan Rasulullah daripada luka pada setiap harinya. Karena itu kata para ulama, kalaulah capal itu, yang pada kebiasaan manusia kata capal ni ialah kasut biasalah, tapi capal ini telah digunakan untuk menyelamatkan tubuh Rasulullah, sehingga dia ini telah dimuliakan untuk naik sampai ke arasy Allah, dengan maksud tidak ada riwayat yang mengatakan disuruh Nabi untuk buang capal. Maka siapakah kita nak banding dengan capal, bahkan dengan habuk yang melekat di capal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita letak di atas kepala tanda kita ini adalah hina, rendah martabat kita nak dibandingkan dengan capal yang banyak khidmatnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu maknanya tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sehingga Al-Imam As-Suyuti, saya beritahu ramai,
Al-Imam At-Tilmisani, Al-Imam An-Nabhani, Allahumma salli alaihi wasallam, ramai ulama tuan-tuan yang mereka ini karang, mereka ini lakar gambar capal tu. Mereka karang, mereka lakar, dan mereka ini telah meletakkan di rumah mereka. Mereka letak di rumah mereka, akhirnya Allah berikan keberkatan kepada mereka. Kita kena faham dalam bab tabarruk, mazhab Syafi'i adalah harus. Mazhab Syafi'i hukumnya harus, bukan mazhab Syafi'i, bahkan mazhab Maliki, Hanafi, Hambali dan Syafi'i semua mengatakan tabarruk itu adalah harus. Apa makna tabarruk? Mengambil keberkatan. Contoh, kita kata ada satu orang ulama minum air ni, dia minum air ni, maka air ni tuan-tuan jadi barakah. Jadi barakah air ni. Maknanya, apa makna barakah? Ziyadatul khair, bertambah-tambah kebaikan. Begitu. Bila dia minum sahaja, bila kita minum sahaja air yang diminum oleh para ulama ni, dengan niat mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kebaikan kepada kita, menyembuhkan sakit kita. Kita kena faham, yang memberikan manfaat dan mudarat hanyalah Allah. Tetapi ada beberapa benda yang Allah berikan keberkatan kepadanya, tapi walaupun dia ini barakah sekalipun, dia tak mampu memberi manfaat dan mudarat dengan sendirinya. Boleh faham? Walaupun Mekah itu tempat yang barakah, tetapi kalaulah Allah Ta'ala tak berikan kebaikan, pahala dan sebagainya, tetap takkan jadi. Tu kena faham. Itu akidah kita Ahlussunnah wal Jamaah. Bukan kita kata, oh capal ni, orang anggap capal ni boleh, kalau bawa capal ni boleh tenggelam, kapal tak tenggelam, rumah tak terbakar. Kita kena faham akidah kita. Kita kata itu barakah. Sahabat Nabi SAW ada sahaja yang ambil bulu Rasulullah, bulu janggut Rasulullah SAW, ada bulu kita kata rambut Rasulullah, diletakkan di serbannya, sehingga dikatakan aku tidak pernah langsung mendapatkan kekalahan barakah daripada aku meletakkan rambut Rasulullah SAW di atas serban aku. Dan sebagainya, banyak lagi tuan-tuan yang dimuliakan Allah SWT. Maka tidak ada masalah pun dalam bab ini, ya, kita mengambil keberkatan dengan lukisan yang semengini rupa, dirasai sendiri oleh para ulama. Ulama bukan ulama kecil tuan-tuan, ya. Ulama semua, ulama besar pula tu. Tapi hari ini ada di kalangan mereka yang tersangat bermudah-mudah dalam perkara ini, sehingga seolah-olah mereka menyesatkan pula para ulama. Itu masalah. Ya, mereka menyesatkan pula para ulama. Dan benda ini tuan-tuan yang dimuliakan Allah telah diviralkan dalam FB dan sebagainya.